Yuk, ke warung nak. Salah ikut data aku kok. Hah? Ente tuh. Ente. Yuk. Oh, men. Alah. Ngapa lah ikut? Nah, ada tai. Panda. Woi, biarlah. Kok ngapa ikut juga? Anak kot. Nah. Pat. Pat. Debus ke depan. Kau apa ya? Kamu dua kan? Tunggu situ, tunggu. Mana? Wih. Nanti video. Mana kucing tuh tadi? Kayak gitu. Panda balik. Balik. Mana? Yang pelan dikit. Jual apa nih kak? Kue. Minta lah. Lima. Ini apa nih? Ngomong apa? Ke YouTube. Ke YouTube. Panda. Balik. Balik. Dadah, Lek. Dadah.
Dadah, Lek. Panda. Panda. Mana? Ah, jatuh. Orang. Panda ini ramu ya kan. Panda. Tinggal. Beli gorengan. Cepat. Siang ini. Panda. Mana panda? Tinggal. Ikut pula ke warung nonen. Enak. Come on. Olahraga panda gitu. Di gorengan cuman panda. Capek nonen? Sudah. Capek tak kau?
tidak pikiran. Makanan anak dimakan juga. Monet. Sudah, biarin anak makan dulu. Mimi sama mama. Mimi.